Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil hadana lihada wama kunna linahtadiya Lawla an Allah Ashadu an la ilaha illallah Wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan Abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mansar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa bi sunnatihi la yawmiddin amma ba'du Yang dihormati Al-Fadl, Tuan-Tuan Imam Pengurusi Al-Intaqwasa Masjid Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Muslimin dan Muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quran dan Sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini, 13 hari bulan 10 2024, bersamaan dengan 10 Rabi'ul Thani, 1446. Kita teruskan pengajian kita dalam buku Wa'ab Syiru Terimalah Khabar Gembira Kita masih lagi perbincangan kita dalam Masalah yang ke Bab yang ketujuh Lima asas tonggak taqwa Dan ciri-ciri manusia yang selamat Alhamdulillah kita telah bincang panjang tentang bagaimana meraih takwa. Kita dah bincang di antaranya yang pertama melalui pendekatan al-muahadah. Kita buat perjanjian untuk jadi orang baik. Yang kedua melalui al-muraqabah, menjiwai, merasai kita duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla yang ketiga melalui pendekatan al-muhasabah Mengaudit diri sentiasa Kita ni rajin ke malas Perjalanan hidup kita menuju Allah Ta'ala masih di atas landasan yang betul Atau ada masalah Ataupun perlu diperbetulkan yang keempat melalui pendekatan Al-Mu'aqabah Iaitulah kita mencela diri nafsu sekiranya dia buat kekacauan kepada kita Sambungan kita pada kali ini muka surat 97 ha, Muka surat 97 Pendekatan melalui pendekatan Al-Mujahadah Iaitulah lawan nafsu Lawan syaitan dan lawan siapa siapa saja kita akan lawan sekiranya mereka menyekat kita dari jalan Allah azza wa jalla. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian itu di antara perjuangan kita di atas dunia ini kata orang selagi hayat di kandung badan selagi kita belum berakhir dunia ni belum berakhir kita dengan dunia ni dua ya sama ada kita tinggal dia atau dia tinggal kita ada kalanya dunia tinggal kita dulu Barang-barang kita rusak Berlakunya kerusakan Maka itu dia panggil kita ditinggalkan oleh dunia Atau kita yang meninggalkan dunia Menuju kepada Allah Azza Wajalla Dengan hati yang sejahtera Biiznillahi Azza wa Jalla jadi para jemaah sekalian itu tanggungjawab kita Itu tugasan yang kita akan bincangkan dalam perbincangan yang ringkas ini InsyaAllah Baik para jemaah sekalian alhamdulillah Allah taala anugerahkan kepada kita dua perkara yang sentiasa bertembung Dua ni akan berlawan dia tak akan berhenti sampai bila-bila iaitu yang pertama akal akan berlawan dengan nafsu akal berlawan dengan nafsu Siapa menang dia akan menguasai akal benang dulu nafsu akan ikut dia tapi kalau nafsu mari dulu akal akan ikut dia kita katilah kepincangan ataupun kerosakan yang besar yang berlaku dalam kehidupan manusia kemudian kita ada dua lagi iaitu pertembungan di antara malaikat dengan syaitan malaikat ajak kita pergi baik syaitan dok kira nak rusakkan kita supaya jadi tak baik nah, maka kita disilah yang perlunya kepada al-mujahadah perlawanan ini tidak akan berhenti selagi belum tamat apabila kita tamat apabila mati baru tamat jadi para jemaah sekalian muslimin dan muslimat pencinta ilmu sekalian yang ada kita muka surah 97 pendekatan yang kelima iaitu al-mujahadah mujahadah, mujahadah ni ambil daripada perkataan apa ambil daripada perkataan jahada yujahidu maknanya jihad orang yang tak kata jihad ni kecuali kuat kerja ha, nah, itu mana kalau kata benda simple-simple je tak payahlah panggil jihad nah, kenapa tu nak pergi berjihad jihad apa sembelih seekor ayam jihad apa sembelih <laughs> ayam nah gas sebelah sebelah apa ni dengan wujud jari pun boleh buat nah, tapi maknanya jihad ni satu perjuangan yang kita kena lawan dia semua orang yang menyekap perjalanan kita kepada Allah Ta'ala Mesti lawan Contohnya dalam negara Islam Bila ada kumpulan-kumpulan yang menentang Islam Dalam negara Islam ke Di luar negara kita ke Kalau ada yang menentang Kita kena jihad Jihad dengan apa? Lawan dia punya Sekatan-sekatan yang dibuat oleh Mana-mana orang Itu dia panggil jihad Tapi fokus kita di sini Jihad nak lawan apa ni? Lawan syaitan lawan nafsu lawan siapa saja yang menyekat kita insyaallah jihad bermujahadah bermakna bermaksud berusaha untuk melawan dan menundukkan kehendak hawa nafsu daripada akar kelima sama dengan jihad jihad jahada yujahidu maknanya kita jihad kita berlawan jadi nak nafsu kita ni nak ke mana kita kena betulkan dia sebab nafsu ni dia tak kuat dia ikut kita sebenarnya cuma kalau kita ikut dia maka kita akan rebah dalam hadis baginda Nabi SAW ada apa ni bersabda afdalul jihad an yujahidar rajulu nafsahu wahawahu jihad yang afdal Iaitulah berjuang menentang hawa nafsu Menentang nafsu dan segala hawa, segala keinginan-keinginan Yang berlawan dengan syarak Itu dia panggil jihad Dia sebenarnya hadis ini diriwayat oleh Abu Nu'im Dalam Sahih Al-Jamik menilainya sebagai hadis yang sahih Dia banyak versi jihad Sebab itulah ada bila orang mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal? Apakah amal yang paling afdal? Nabi kata iman billah, beriman kepada Allah Kemudian jihadun fi sabilillah, jihad. Kemudian jihad itu umum. Kemudian dia mari jihad li'la'i kalimatillah. Jihad untuk menegakkan kalimah Allah. Sehingga disebut uh, dalam hadis ketika Uh, apa ni gugurnya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib pak saudara Nabi di Uhud Nabi sebut dalam hadis afdalul jihad uh, kalimatu haqqin inda sultanin jair jihad yang baik itu iaitu menyampaikan yang benar di hadapan pemerintah yang zalim dan uh, apa ni Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib disebut dengan nama Sayyidus Syuhada penghulu orang yang mati syahid satu siapa lagi warajulun qama ila imamin ja'irin fa'amaruhu wa nahahu dan orang yang bangun menegakkan kebenaran di hadapan mana-mana penguasa yang zalim dia suruh atau dia larang akhirnya dia dibunuh maka di sini kita nampak jihad itu pelbagai pelbagai sudut bukan satu sudut saja Tetapi tapi yang tertinggi li'i'la'i kalimatillah untuk berperang menegakkan kalimah Allah sebab itulah kita dengar macam-macam slogan sekarang ni jihad ekonomi jihad pendidikan jihad memperbetulkan apa saja itu semua termasuk dalam jihad yang pentingnya kita nak buat perkara-perkara kita nak menyekat perbuatan-perbuatan yang boleh menghalang manusia ini daripada mendapat keredaan Allah Azza wa Baik dalam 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 perbincangan ini dia kata jihadun nafsi jihad lawan hawa nafsu dalam kitab Al-Asas Fit Tafsir Secara Dasarnya Melawan hawa nafsu Bermaksud menundukkan nafsu Agar ia mengikut kehendak Allah dalam setiap perkara Kita Nafsu kita ni Kena didik al Nafsu ni banyak jenis kan Nafsu mutmainnah, nafsu lawamah Nafsu al-ammaratu Semua jenis ada tetapi yang terbaiknya iaitulah kita kena didik dia, kita kena ajar dia supaya ikut kehendak Allah Azza wa Jalla. Tapi dia perlu pada masa jihad ni dia bukan sehari dua. Tak ada orang boleh berubah kun payakun. Patu dia istiqamah sukar. Dia berubah kemudian dia kena melalui proses penterbiahan diri dan insya-Allah selepas daripada itu kita akan jadi orang yang baik. Apa yang anda perhatikan Dalam perjalanan haji Kalau umrah Dia panggil sekejap Umrah itu nama dia ziarah Ziarah Baitullahil Haram Kita boleh selesai dalam masa Dua jam Haji paling minima Kita kena selesai dalam masa lima hari Lima hari selesai itu ho express tu express bermula hari 9 hari 10 hari 11 12 habis 4 hari selesai dah. Eh? Okay balik dah dia ni pergi haji. Balik dah selesai haji. Ah ha, itu berlaku. Tapi yang kalau yang sempurna, yang lengkap molek daripada hari 8, dia panggil hari tarwiyah. Tarwiyah 9, 10, 11, 12, 13. Mana dalam masa 6 hari hampir seminggu kita ber, berrehlah untuk menunaikan haji. Sebab apa? Dia nak perjalanan tu biar lekat. Biar melekat dalam jiwa kita. Kalau pergi sekejap tak rasa. Dan kalau zaman dulu Lagi lama orang pergi haji 3 bulan Naik kapal laut Zaman kita hari ni pun Sudah pergi 40 hari Ada kata Haji sekejap ya 40 hari eh, 4, apa ni 5 hari 6 hari selesai Tapi kenapa nak pergi 40 hari Sebenarnya Dia banyak proses pentarbiahan Di dalam perjalanan haji kita tu ha, Kalau nak kira lah Tapi oleh kerana kita pergi Pergi dengan kaki Tak pergi dengan hati Maka ...proses pentarbiahan tidak berjalan dengan baik. Ini, ini kita kata satu kerugian yang besar. Kita dipilih oleh Allah menjadi tetamu... ...tapi kita tidak bertamu sebagai tetamu yang beradab... ...tetamu yang mempunyai disiplin yang tinggi... ...maka para jemaah kita akan kerugian peluang... ...yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla. Apabila nafsu dapat dikalahkan... Seseorang itu akan mengutamakan perkara yang dicintai oleh Allah Dan mengenepikan kehendak peribadi sendiri nah, Sekarang ini kita boleh hukur Kita hari ini siapa menang Tadi saya sebut awal-awal lagi Pertembungan di antara malaikat dengan syaitan Akar dengan nafsu Siapa menang Kita tengok kayu ukur nah, Pengukur dia apa dia Tengok kata-kata ini Dalam kitab Ihya' Imam Abu Hamid Al-Ghazali mati dia tahun 505 ada menyatakan Antara tanda kecintaan hamba kepada Allah ialah dia mengutamakan perkara yang disukai oleh Allah daripada kehendak nafsu serta peribadi sama ada dalam aspek zahir atau batin oleh itu Seseorang yang mencintai Allah sanggup memikul kerja-kerja yang sukar serta sanggup melawan hawa nafsunya kerana Allah dan dia tidak akan sanggup untuk melakukan sesuatu maksiat derhaka kepada Allah Azza wa Jalla itu dia panggil tanda orang itu duduk kepada Allah Azza wa Jalla tanda kita ni tunduk kepada Allah Azza wa Jalla jadi sekarang ni kita nilai tengok di antara nak tidur dengan azan sudah berbunyi ai azan hujan pagi ni ni nah kita nak pergi masjid ke nak sambung tarik selimut fikir alah solat kat rumah jelah hari ni solat juga kalau tak solat kita tak bincang awal lagi situ kita dah nampak muslimah kita nak keluar dari rumah tengok dalam dalam apa ni koleksi pakaian dalam almari dia tu masya-Allah banyaknya Nah, dia pun tengok, oh, ni majlis ni majlis orang ramai. Dihadiri oleh laki-laki, perempuan. Pilihlah pakaian yang patuh syariah. Yang tutup aurat betul-betul bukan sekat menudung aurat. Jadi kita boleh tengok keimanan kita duduk di mana. Jadi pertemuan bahasa Arab kata as-sirat, pertemuan antara nafsu dengan kehendak syariah ini sentiasa berlawan tapi kalau kita didik nafsu, kita tundukkan dia, dia akan tunduk. Bila mari dalam sistem keuangan, yang ni patuh syariah. Tapi dia punya pulangan dia, dividen dia rendah. Kalau ni tak patuh. Tapi dividen dia tinggi. Kita nak ambil yang mana? Tuan-tuan nah, sendiri lah pilih. Bugi, dah pilih. Oh, eh, gi ambil dividen rendah. Tak, Harta saya banyak. Kalau mengikut aset yang kita ada Kalau tukar ke patuh syariah ni Kita boleh uh, 500 ribu yang untung Tapi kalau yang tak patuh ni Kita boleh sejuta Kita nak mana Itu dia panggil analogi mudah Pertemuan di antara nafsu Dengan syariah Apa sajalah Dalam kehidupan kita ni Kita boleh buat nilai Jadi Imam Ghazali kata Parameter kayu ukur duduk di tangan awak Mu nak tanya kepada siapa? Ramai yang orang sayang kepada Allah Taala. Karena itulah dalam hadis Nabi kata man taraka syai'an lillah Allah. Man taraka syai'an lillah. Siapa dia tinggal suatu perkara yang tidak baik kerana Allah. Kenapa mu tak buat ah, malu ke orang. Malu ke kawan-kawan. Takut orang terul, takut. Tak Kenapa tak buat? Dengan jawapan yang mantap Pendirian yang tidak bergoyah Kerana Allah Itu yang paling tinggi darjah InsyaAllah Nabi beri jaminan Allah Ta'ala ganti lebih baik Berapa ramai kita tengok sahabat-sahabat kita Yang telah berubah Dan dia tidak menyesal dengan perubahan Sebab dia rasa Mungkin kurang dari sudut uh, dividen tadi tapi tinggi dari sudut ketenangan bila mikir ke harta kita, kita kata zakat dah beres infak sudah beres sudah berjalan pelaburan pula duduk di bawah kawalan penyelia apa ni panel syariah kalau ada apa-apa kes yang berlaku esok di akhirat panel syariah yang bertanggungjawab ha. lain jiwa kita jiwa yang beriman lain apabila kayu ukur sudah berada di tangan Berhubung dengan ini diriwayatkan bahawa Abdullah bin Mubarak berkata Jika cinta mu benar kamu akan mentaatinya kerana seorang yang mencintai sesuatu itu akan sanggup mentaatinya. Ah gitulah. Dan itu daripada Ibnu Mubarak. Ada juga daripada syair lain disebahkan kepada Imam Syafi'i atau imam lain dia kata ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu Haza muhalum fil qiyasi badi'u Mudraka kepada Allah Ta'ala Tapi mudakwa sayang kepada Tuhan Saya sayang kepada Allah Ta'ala Tapi dia rehaka Ini adalah satu perbuatan dari sudut qiyahnya Satu benda yang buruk Lau hubbuka sadiqan la ata'tahu Kalau betul lah kamu cinta Kamu ta'at Innal muhibba liman yuhibbu muti'u Orang yang cinta akan ta'at Kepada orang yang dicintai ha, Tak usah kata apa Kita hari ni bila kita tengok Uh, suami isteri waktu dia cinta semua benda comel belaka nah ha. kena gigit ke suami pun eh silap-silap teratur hmm, kalau dah marah suami pun kata tunjuk jari kat pemimpin pergi hospital pergi repot polis suami dia telah mengapa ni mengapa-apakan dia apa-apa warna baru tunjuk jari nah ha. Oh, puas scan nak tengok mana kesan pukulnya tak ada nah, itu dia panggil hati bila sudah sudah tak cinta mereka yang sanggup melawan nafsu ialah mereka yang percaya kepada akhirat serta hari pembalasan. Nah, mana orang yang beriman kepada Allah Taala? Mana kita kena letak take level kita beriman. Kalau tak ada inilah iman tak usah cakap. Inilah kekuatan yang ada pada umat Islam. Keimanan ini menjadikan mereka golongan yang sanggup mengentepikan keseronokan sementara. Demi untuk mencapai matlamat jangka panjang yang kekal abadi Kalau kita bacalah dalam buku-buku Tentang orang soleh Dia nak tidur Ambil tempat tidur, rehat Dia baca ayat Quran Melalui ayat azab Lompat bangun Lompat bangun Dia kata rehat atas dunia ni tak susah juga Kita rehat di akhirat esoklah baru selesai Akhir kali tak jadi tidur Itu ini dia panggil bagaimana orang yang telah mendidik nafsu dia mereka yang bermujahadah sebenarnya merupakan golongan yang mementingkan kepentingan jangka panjang ini dia panggil orang panggil masa depan yang cemerlang orang yang betul-betul ada masa depan orang yang beriman pada Allah dengan amalan-amalan dia antara perkara yang merangsang mereka untuk mengutamakan kebahagiaan masa depan ialah Firman Allah Ta'ala dalam sebuah hadis kursi Yang diruaya oleh Imam Bukhari dan Muslim ha, Anda dah terang dah itu Hadis kursi makna apa kan? Apa makna hadis kursi? Allah Ta'ala berfirman Tapi bukan dalam Quran Itu dia panggil hadis kursi Karena itu Nabi SAW bila dia bersabda Nabi akan kata Qala Allah Qala Allah Itu dia panggil hadis kursi Mana hadis ni ujung dia pergi kepada Zat al-ilahiyah kepada Allah Azza wa Jalla mana hadis yang mulia hadis kursi ha, nah, jawalah macam kursi tak kursi pun sanak dia kena tengok juga ha, nah, ada juga orang kata hadis kursi tapi sanak dia tidak elok ha, nah, di mana dalam hadis ini Allah Ta'ala telah berfirman a'dattu li'ibadis salihin ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar ala qalbi bashar Aku yang ini Allah telah sediakan bagi kamu Bagi hamba ku yang salih Allah berfirman Aku telah sediakan bagi hamba ku yang salih Nikmat yang tidak pernah dilihat oleh mata Tidak pernah didengari oleh telinga Dan tidak pernah terlintas dalam hati Adik ini Jadi kita nak kata apa Macam mana nikmat syurga Tak boleh nak bayang Sebab Tuhan kata tak pernah dilintas dalam hati Yang kita tengok cantik sana cantik sini Comel sana, comel sini tu Itu bukan syurga, itu dunia Selagi kita boleh khayal, maka itulah dunia hmm. Mujahadah juga adalah jambatan kepada taqwa Dalam kitab Al-Asafi Tafsir Menyatakan Taqwa adalah hasil daripada hidayah Dan hidayah adalah hasil daripada mujahadah nah, dia orang panggil berkaitan. Kita nak jadi bertakwa, kita kena mujahadah. Ha. Kerana mujahadah melawan nafsu adalah titik permulaan kepada takwa. Mana langkah pertama nak menuju takwa? Kita mujahadah lawan nafsu kita. Antara amalan yang membantu usaha, ha tanda ni. Dia punya tip dia nya, antara amalan yang membantu usaha untuk melawan hawa nafsu ialah baca Quran. Tambah itu, baca Quran dengan tadabbur baca Quran dengan tadabbur. Jadi hari ini alhamdulillah bila ada perhimpunan tentang Quran sampai Imam Masjid Haram Sheikh Mahir mari ke Malaysia pun dalam khutbah dia malam menekankan tentang pentingnya tadabbur Al-Quran. Ini punca keamanan sebenar dunia ni, punca kebahagiaan sebenar duduk di mana? Duduk di tadabbur Quran. Sebab dengan tadabur Quran hati akan tunduk. Kita akan sedar apa yang Allah Taala nak bagi tahu pada kita. Kalau setakat buat akta lah, buat adik buat ni, orang ikut, ikut, pada zahir je. Hakikat sebenarnya tak ikut. Ini ini dia panggil takwa tadabur al-Quran. Bacaan al-Quran dengan tadabur solat menjaga yang fardu dan memperbanyakkan yang sunat dan zikir. Zikir ni kalau sebut su sebut berasingan dengan Quran maka dia satu zikir khas selain daripada Quran mana zikir tetapi kalau kita kata zikir saja termasuk Quran sebab para ulama mengatakan afdalu zikri zikir yang paling baik ialah kita berzikir beribadah dengan membaca kalam Allah nah, itu benar tapi bila sebut Quran dan zikir maksud dia nya zikir tu zikirlah zikir pagi petang, zikir selepas solat, zikir dalam pergerakan. Anda rasa tuan-tuan boleh fahamkan zikir pergerakan ni maksudnya semua kerja buat kita mesti ada zikir. Nak makan baca bismillah. Nak tidur bismika rabbi. Bangun tidur alhamdulillahillazi ahyana. Artinya pergerakan kita ni terikat dengan zikir. Perjalanan hidup kita terikat dengan zikir. itu itu dia panggil zikir ikut pergerakan. Kita rasa simple dah tak rasa banyak tapi dia banyak bergerak je kita ada je setiap kali bergerak ada je dia punya zikir nak mandi ada masuk tandas keluar tandas pakai baju keluar rumah naik kereta semua ada zikir kita kata Alhamdulillah ini di antara tip yang kita kena buat Nabi SAW ketika disoal tentang jalan untuk mencapai syurga baginda menjawab bantulah diriku, dirimu dengan banyak bersujud hadis ni panjang kita dah sebut dah hari tu hadis apa ni Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami contohnya ketika dia dia khidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tanya mu nak apa engkau nak apa Nabi ingat dia nak minta unta seekor dua kan dia kata aku fikir satu malam kalau aku minta yang dunia dunia akan pergi habis aku minta yang kekal apa dia as'aluka murafaqataka fil jannah Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya nak minta menemani Rasulullah dalam syurga. Kejut Nabi. Nabi kata, "Awa ghaira zalik?" Tak ada hal lain dah. Dak dah. Nak no tu ya. Maka Nabi bagi tahu, "A'inni 'ala nafsika bi kasrati sujud." Bantulah aku untuk menunaikan permohonanmu ini dengan perbanyakkan sujud. Walaupun Nabi tujukan permohonan ini kepada sahabat yang mulia tetapi sama kat kita pun. Kita hari ni nak ke tidak duduk dekat dengan Nabi di, di akhirat esok? Nak. Kita nak ke tidak kita mendapat layak untuk mendapat syafaat Nabi SAW di akhirat esok? Semua kata nak. Jadi apa kriteria yang kita boleh dapat? Tempat tersebut, A'inni ala nafsik abika salati sujud. Kena banyak sujud pada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Mana bukan sujud saja. Solat lah maksudnya. Salat dari sudut fizikal Sujud dari sudut hati ha, Dia panggil Sujudul qalbi Sujud hati Itu yang penting Banyak bersujud bermaksud banyak bersolat dan banyak bersolat bermaksud banyak berzikir dan membaca Quran. Semua tu sinonim lah, ada kaitan lah dua tu. Biasanya orang solat malam ni, orang yang baca Quran. Dia berdiri lama, mereka yang bermujahadah akan mendapat beberapa anugerah istimewa daripada Allah Berdasarkan firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Ankabut ayat 69 وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِي نَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعِ الْمُحْسِنِينَ Mereka yang bermujahadah ia ini berjuang secara bersungguh-sungguh Pada jalan kami Akan kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami Dan sesungguhnya Allah bersama mereka yang mengerjakan kebaikan ha, Jadi Allah Ta'ala kata Siapa dia bermujahadah Aku akan tunjuk jalan selamat Maknanya siapa dia relax saja Tak akan dapat Walau bagaimanapun Orang-orang yang ingin Bersungguh-sungguh dalam ibadat dan membawa dirinya untuk bermujahadah haruslah memerhatikan dua perkara penting dalam amalnya. Ha kita letak sini. Yang pertama. Hendaklah amalan-amalan sunat tidak membuatkan dia lupa kewajipan yang lain. Kita ni kuat mujahadah ni, buat sunat tapi terlupa hak wajib. Ha. Contohnya, dia mengerjakan suatu amalan sunat ter tertentu sementara dia mengabaikan hak keluarga berupa nafkah wajib atau mengabaikan hak dirinya sendiri. Ini ini salah salah cara. Ini ada sebahagian orang ni masya-Allah dia sanggup keluar berbulan-bulan pergi tidur di masjid. Keluarga dia di rumah tak ada siapa peduli. Kalau orang okay, kampung isteri kena pergi menoreh. Okey kita nak cari duit nak makan. Suami duduk tidur di masjid. Kita kata lak ini bukan mujahadah ini. Ini lari dari tanggungjawab, lari dari melarikan diri dari tanggungjawab itu bahaya. Jadi kita tak boleh nak buat satu benda, terlepas satu benda yang lain. Ha, jangan. Macam contohnya kita nak pergi ke masjid orang ramai, depan rumah kita ada surau yang kecil. Kalau kita pergi surau, kita sempat lagi takbiratul ihram bersama imam. Sempat takbiratul ihram. Sempat solat qabliyah lagi. Tapi kalau pergi masjid orang ramai tu, memang ramai lah orang. Kita akan miss qabliyah pun tak sempat. Mungkin masbuk dua rakaat. Maka kita mengatakan mujahadah yang besar, yang eloknya, salat di tempat yang kita akan dapat. Sebab jaga yang fardu, lebih utama daripada jaga perkara sunat. Sunat. Kita pergi masjid yang ramai-ramai dah lagi ramai jemaah lagi hebat tapi jaga yang asal ibadat itu lebih kuat. Ha, dia panggil jaga aslul ibadah. Aslul ibadah lebih kuat daripada jaga tempat ibadat ataupun jaga perkara-perkara sunat yang lain daripada uh, ibadat itu sendiri. Ha, jadi jangan-jangan sampai peringkat nak buat benda sunat terlepas yang wajib. Yang kedua, tidak memaksa diri dengan amalan-amalan sunat yang di luar kemampuan dia. Dia tak larat, Nak puasa juga Buat benda lain Tak nak puasa lah Awak zikir lah banyak Baca Quran banyak Sedekah banyak Kalau ada duit Sebagaimana sebetulnya Nabi SAW Dalam sebuah hadis Sahih Bukhari Dan diriwayat oleh Muslim Ketika datang seorang wanita Ahli ibadat Makcik ni mari Jumpa dengan Syahidah Aisyah Kuat ibadat Bila Nabi balik Aisyah radhiyallahu anha banggalah dengan makcik ni. Dia kata Ya hazihi al-mar'ah makcik kita ni kuat. Puasa siang malam tahajud tak tidur-tidur. Ingatkan nabi nak bagi like lah tak? Oh, hebat makcik, teruskan. Tak? Nabi kata mah jangan. Alaikum bima tutiqun. Mu apa yang kamu mampu. Hari ni puasa, esok buka. Jadi maknanya tukar-tukar dia punya puasa disebut dengan nama siamu Daud, puasa Nabi Daud. Sekali dia buka, sehari dia puasa kan. Ha. Malam sebahagiannya tidur, sebahagian lagi ibadat. Maka Nabi kita bagi tahu fa wallahi la hatta tamalu. Demi Allah Allah Taala tidak jemu memberi pahala sehingga kamu jemu untuk ibadat wa kana ahbabuddin ilaihi ma da alai sahibuhu cara beragama yang disukai oleh Allah taala apabila kita boleh buat ibadat sedikit tapi berterusan contohnya saya duk kempen tuan-tuan kita kempen dengan projek mega kita itulah ingat lagi projek mega projek mega kena ingat maknanya kita boleh maintain sunat qabliyah ba'diyah tak tinggal sunat duha tak tinggal tahajud witir tak tinggal alhamdulillah kalau inilah rutin amalan kita harian bahagia kita insyaallah ai saya tahajud tak boleh waktu perdana 20 rakaat lalu nah habis tunggu tahun depan pula duk mau kerja ke masjid tak aktiflah masjid kita ni perdana setahun sekali siapa dia suruh buat setahun sekalinya kita pun tiap malam lah kita perdana kita dengan Allah Azza wa Jalla itu baru betul jadi Allah tak Nabi kita tak, tak puji mak cik ni. Tidak kata oh, betul eh hebat eh, dia ni. Tak, tak tak mau tidur. Nabi kita Nabi, Nabi kita larang sebab yang terbaik cara kita beragama ini berkekalan walaupun sedikit. Insya-Allah para jemaah sekalian, marilah kita buat yang sedikit tapi berkekalan. Jagalah solat sunat yang kita dah campaign-campaign ke. Jagalah juga zikir pagi, zikir petang, zikir pergerakan, perbanyakkan satu hari kita letak dalam target kita 500 kali sehari contohnya zikir yang simple yang tuan-tuan dah hafal semua tu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nah, setiap hari kalau kita ada infak, infa, ada setengah orang kata Di setiap kali masuk masjid dia akan letak sehingga ada dua ringgit yang pentingnya berkekalan nah, kalau hari cuti, hari jemaah contohnya banyak sikit duit, kita masuk banyak sikit. Jadi kita kata itu yang terbaik dan dalam hadis lain contoh lagi contoh mujahadah yang berlebihan yang nabi tidak iqrar nabi kita tidak setuju sebagian dalam hadis tiga orang pemuda datang ke rumah nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyiasat ibadat nabi dia pergi dia tanya pergi interview ummahatul mukminin pergi interview isteri-isteri nabi ibu Nabi buat apa di rumah? Isteri bagi tahu. Ada yang Nabi kita bangun solat malam sampai bengkok kaki. Sampai isteri dia komen, Ya Rasulullah, kenapa lah sampai bengkok kaki? Rasulullah ni telah diampun oleh Allah Taala tak ada dosa. Nabi kata, Afala aku nu abdan syakura, tak layak ke aku jadi hamba yang bersyukur. Oh, dia dengar hal ni semangat. Tanya orang lain pula, oh, Nabi puasa, bila balik rumah dia tanya isteri dia, ada sarapan pagi ni? Tak ada. Kita puasa. Puasa sunat tak apa kita mula tengah hari. Mula pagi dia punya niat. Tapi kalau puasa wajib tak boleh. Puasa wajib, puasa nazar, semua tu puasa kafarah mesti niat malam. Puasa sunat boleh kita niat pagi. Nabi puasa. Bila tiga orang ni dengar, hof. semangat lalu. Ah ha, tengok dalam kitab. Tuan tu tengok baca lagi tak saya nak cerita. Uslub cerita dengan uslub baca lain. Nah. Jadi bila Nabi dengar sallallahu alaihi wasallam oh tiga orang ni bila dia dah dengar cerita tadi buat keputusan. Yang seorang yang kata aku tak nak tidur dah malam. Nak solat terus. Oh, berapa berapa ratus satu malam solat. Wa akhar yang lain kata aku tak nak buka dah, aku nak puasa terus siang hari. Mari seorang lagi pula wa ana atazilun nisa aku tak nak kahwin dah. Nak ibadat je. Mana kalau tengok kepada zahir cerita hebat kata hebat tiga pemuda ni. Hebat. Nak ibadat. Tabatul tak, tak mau kahwin. Tapi mereka telah merusakkan fitrah manusia. Maka Nabi sebut qal Fajar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kita biasanya bila ada perkara yang tak betul dia tegur terus. Sama ada dia tegur atas masjid, cuma dia tak dia tak sebut nama orangnya, tak mention nama orang. Pulang muda. Nabi kata apa? Antumul <Sessizuk> ladina kultum kaza wa kaza. Kamu ke bapak ni ke yang cakap kata tak nak kahwin, tak nak tak nak puas, tak nak makan, tak nak tidur ni. Ya. Yeah. Nabi kata, "Ama wallahi, ingat demi Allah. Innal <Sessizuk> akhsha Aku akulah orang yang paling takut pada Allah. Wa atqakum lahu. Orang yang paling bertakwa pada Allah Ta'ala. Lakin ni asuma wa uftir. Aku puasa, aku berbuka. Wa usalli wa arkud. Aku salat dan aku tidur. Wa atazawwajun nisa. Dan aku kahwin dengan isteri-isteriku. Faman ragi ba'an sunnati Fali sabili Siapa dia tak nak tak suka dengan cara perjalanan agama aku ni, dia bukan daripada pengikut aku. Hadis ini rawahu al-Bukhari Dalam sahih Maknanya para jemaah sekalian Itulah yang besar yang kita nak ambil Iaitu Nabi SAW akan kembalikan masyarakat ini Kepada paksi yang asal Iaitulah al-fitrah Sebab kita ni Sebenarnya duduk di atas fitrah Apa dia fitrah? Beriman kepada Allah Ta'ala Percaya kepada Allah Ta'ala Itu dia bagi fitrah tapi yang merosakkan fitrah kita siapa? Abawa dua dua mak ayah dia yang merosakkan budak ni. Kalau dia membesar dalam rumah Kristian dia jadi Kristian. Besar dalam rumah Yahudi jadi Yahudi, besar dalam Majusi Majusi. Cuma kita bimbang sekarang ni besar di atas rumah orang Islam jadi apa? Anje kita takut. Islamlah. Alhamdulillah lah pada asalnya fitrahnya Islam. Tapi walaupun duduk atas rumah Islam, tapi kalau pergi belajar dalam pendidikan yang bukan Islam, yang yang merusakkan kepribadian, ini yang ramai kita bimbang hari ini. Kes-kes yang berlaku, anak-anak orang Islam tak ada, tak ada agama, dia jadi liberal lah, jadi macam-macam kepahaman yang pelik-pelik. Mereka juga kadang-kadang ada yang macam-macam pahaman. Kita yang menakutkan kita. Jadi kita kena betulkan dilalatul fitrah. Manusia ni duduk atas fitrah. Maka Nabi kita kembalikan fitrah ini sebab nak mujahadah ikut spek. Ikut syariat. Oh saya nak mujahadah lawan nafsu. Habis bawa bengkalan bermasuk dalam gua bertapa 40 hari 40 malam. Betul ke tak betul? Tak betul. Sebab kita ni solat berjemaah ada. Solat Jumaat ah lagi ada. Engkau pergi bertapa solat dengan siapa? Ha, ini ini kepincangan yang berlaku nak kata di Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kam min musib kam min muridin lil khairi lam yusibhu ramai orang nak benda baik tapi tak jumpa lorong yang sebenar dia nak benda baik aku nak benda baik tapi tak jumpa kawan tak jumpa yang langkah yang sebenar maka dia akan jumpa langkah yang pelik-pelik jadi kerana itulah para jemaah sekalian kita jangan langkah yang yang, yang ajaib langkah kitanya ikut Quran ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka itulah langkah yang terbaik yang kita boleh capai insya-Allah. Kesimpulan daripada ayat-ayat yang kita baca para jemaah sekalian, apa kesimpulan daripada awal kita bincang lagi ni Iaitulah uh, tentang tentang tengok di awal di muka surat 75 lagi ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum orang yang paling mulia di di kalangan kamu di sisi Allah Taala orang yang betul-betul bertakwa. Surah Al-Hujur ayat 13. Maka datanglah kesimpulan ayat. Oh, panjang dia punya perjalanan. Yang pertama, itulah beberapa cara dan jalan untuk meningkatkan ketakwaan dalam hati dan dalam ruh setiap mukmin serta menyatu, apa ini, menyatukannya dengan perasaannya dan merealisasikan dalam kehidupan dia. Maknanya kita ni bila kita nak takwa kepada Allah Subhanahu taala, nak jadi orang yang baik, maka kita kena letak dalam hati kita tu rasa takut pada Allah Azza wajalla. Hai aku ni kalau buat benda yang tak baik kan malu pada Allah. Ha, kita kena letak situ. Kalau buat benda yang tak baik kan malu kita kepada Allah taala. Biar ada sifat. Bila nak buat benda ni kita tengok Allah taala tahta muraqabatillah kita duduk di bawah muraqabah Allah Taala perhati kepada kita. Jadi barulah kita rasa tak berani nak buat perkara yang larang oleh Allah Azza wa Jalla. Yang kedua dengan muahadah dengan perjanjian dalam hati dapat beristiqamah di atas syariat Allah dan dengan dengan muraqabah kita dapat merasakan keagungan Allah baik di kala bersendirian ataupun ketika ramai. Nah, ini ini penting sangat ilmu muraqabah ni lah kalau, kalau bahasa sekarang ni Ilmu pemerhatian CCTV Yang Allah Ta'ala suluh pada kita hari-hari ni Kita nak tengok apa Allah Ta'ala tunjuk pada kita Allah Ta'ala tengok pada kita Jadi kita tak akan berani buat maksiat Yang ketiga dengan muhasabah kita dapat menyedari kurangnya Amal kita ha, Amal yang aku ni banyak ke sikit weh dan banyaknya kepincangan kita seterusnya berusaha untuk memenuhi hak-hak Allah dan hak-hak sesama manusia dengan muakab dengan muakabah kita dapat menyelamatkan diri kita daripada terus selesa dalam penyimpangan. Kita tengok ayah aku ni nampak jauh dengan Allah Taala. Bila lah kita nak kembali kepada Allah, jadi kita akan rasa kita akan terasa. Nah. Yang keempat, dan dengan mujahadah kita dapat memperbaiki aktiviti kita Dan sekaligus menundukkan sifat malas Dan lalai Dengan cara tersebut takwa akan menjadi sebati Dan menjadi darah daging dalam diri kita Allahu Akbar Yang kelima Bahkan dengan hidayah dan taufik Allah SWT Kita juga akan sampai ke puncak kemuliaan dan keutamaan kita akan sampai ke darjah yang paling tinggi kita akan mampu memberi suri teladan kepada orang lain dalam ucapan, perbuatan dan kemantapan rohani kita insyaAllah perbincangan kita hari ini ada kaitan dengan apa yang dibaca oleh Tuan Imam kita tadi dalam salat subuh dalam surah Al-Furqan tanda tuan-tuan dalam surah Al-Furqan ayat yang dia baca tadi hmm ayat 23. Saya ambil satu ayat dia baca panjang. Ayat yang ke-23 Wa qadimna ila ma amilu min amalihim faj'alnahu haba'an mansura Di akhir esok orang yang tidak beriman. Orang yang tak beriman, naudzubillah. Maka amalan dia yang baik-baik nampak depan mata dia. Allahuakbar. Bila dia tengok happy je. Oh wah, ini charity yang dia buat, ini ini bantuan dia buat. Tapi apa jadi? Haba Mansur akhirnya pahala itu berterbangan seperti debu yang tidak bernilai. Itulah kekecewaan yang paling besar seorang manusia bila kebaikan dia hilang depan mata. sama juga dengan kita orang yang beriman, jangan sedak hati juga. Walaupun ayat ini siap di dalam orang kafir, dia punya apa ni perbincangan pada orang kafir tapi kehilangan pahala bagi orang beriman juga ada. Apabila kita buat ibadat tidak ikhlas. Nauzubillah. Apabila kita mengungkit kebaikan yang kita buat. Oh, dia ni aku tolong. Dan dalam hadis yang kita dah baca yang lepas, apabila orang ni baik secara zahir tapi maksiat dengan cara batin, orang ni juga pahala dia akan hilang di sisi Allah Taala. Jadi pada Jumaat sekalian ayat yang dibaca ini menarik wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba amman surah tanda ayat 23 uh, surah al furqan <tuh> itu untuk kita muhasabah tentang berapa ramai orang yang buat benda yang baik tapi akhirnya pahala dia hilang dengan kesalahan diri sendiri wallahu alam insyaallah kita akan sambung lagi tadabbur kita dalam ayat-ayat lain dalam siri yang akan datang insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh